Tuan-tuan, pagi ni saya dapat satu testimoni bagaimana orang ni dah batuk 5 bulan. Saya cuma nak kongsikan berita di sini. Alhamdulillah, batuk yang saya alami hampir 5 bulan sudah pulih. Itu WhatsApp dia. Saya bersyukur sangat-sangat. Sebelum ini macam-macam ubat batuk dah saya minum, tapi tetap tak ada kesan. Saya makan madu campur limau kasturi. Saya amalkan pagi dan malam. Dan Alhamdulillah, batuk saya dah okey. Jadi, memang mengamalkan madu dengan limau kasturi sangat baik. Pak, tuan-tuan, amalkanlah ini. InsyaAllah juga menghindarkan segala macam penyakit.